agora. Ah, cara, já. Ele foi. Sorry.
Melayu, Bok! Bok! Cepet, Bok! Melayu, cepet! Melayu, Bok! Iya! Melayu, seret! Seret! Ah. Malah norak! Woi! Ini dulu, Tiga satu tu sebelum terbang, sebentar. Ya.
Tuh ini, tuh. Bum. Bentang. Cilik tapi ini dan baju sih blok di kanan. Di kiri kiri. Laku pak? Oh, tabrak yang dulu, oke.
Thank you.